الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Kuhiban. Selamat berpuasa dan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri kepada semua pegawai KFC, barisan penjelatihan, pemain-pemain dan keluarga pemain. Assalamualaikum. Saya Muhammad Razif Bentai dari KFC mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf dari dalam hati. Stay at home, stay safe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fazli Muhammad, Assistant Coach KFC serta keluarga ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin kepada pengurusan KFC, player-player KFC, aspek duduk rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Coach Jim serta keluarga ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin kepada pengurus, pemain serta warga KFC. Stay safe, stay at home. Assalamualaikum, saya Amzan Johan pada KFC. Saya ingin mengucapkan selamat hari raya kepada semua peminat KFC di mana jua anda berada. Dan jangan lupa, stay at home, stay with family and stay safe. Assalamualaikum, saya Muhammad Ramadan Mijali, player daripada KFC, ingin mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Please stay at home. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Syarmir Iman bin Syamsuddin, pemain dari KFC, ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin kepada semua warga KFC dan seluruh Malaysia. Please stay at home. Assalamualaikum, saya Muhammad Syawak Azri dari pasukan KFC, ingin mengucapkan selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin kepada warga KFC dan seluruh rakyat Malaysia. Happy stay at home. Assalamualaikum, saya Wan Nizam Ali bin Abdul Rahim, player KFC. Di kesempatan ini saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada seluruh rakyat Malaysia dan seluruh penyertaan KFC. Hashtag stay safe, stay home. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad bin Zambi Azhar, player daripada KFC, ingin mengucapkan selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin bagi warga KFC dan juga seluruh Malaysia. And please stay at home. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Hakimi Daniel bin Sabri, ingin mengucapkan selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Hai, assalamualaikum. Saya Muhammad Syamil Aiman, player daripada KFC. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada seluruh warga KFC dan warga Malaysia. Please stay at home, stay safe. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Difahmi Biramli, player daripada KFC, ingin mengucapkan selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin bagi warga KFC dan seluruh Malaysia. Stay safe and please stay at home. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Sazwan Afhami Yusof, player dari KFC, ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada penduduk-penduduk KFC dan rakyat-rakyat Malaysia. Stay safe dan stay. Assalamualaikum, saya Muhammad Sazwan Afhami KFC, ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin bagi seluruh warga KFC dan seluruh Malaysia. Assalamualaikum, saya Bapak Manda, player KFC, ingin mengucapkan selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Please stay at home. Assalamualaikum guys, saya Wan Muhammad Arif Daniel bin Abdul Rasid daripada player KFC, ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Raya-raya ni guys, jangan keluar sangat kat rumah tu.
Yang penting stay at home. Jaga diri guys. Assalamualaikum. Saya player KTFC mengucapkan selamat hari raya. Yang penting stay at home. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Fatul Hakimi dari family KTFC ingin mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin, dan selamat menunaikan ibadat puasa. Di sini saya juga ingin mengambil kesempatan, raya ni jangan pergi mana-mana tau guys, stay at home, kita jaga kita. Assalamualaikum, hamba Syahirul Atli daripada tim media KTFC. Sini hamba nak ucap selamat hari raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Dan saya mengingat raya ni kita dalam musim COVID, jadi stay safe, stay at home. Kalau nak photoshoot, photoshoot kat rumah je, okey? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Zulkarnain Yang Dihalimun daripada tim media KTFC. Mengucapkan selamat hari raya, maaf zahir dan batin kepada seluruh fans KTFC. Stay home, stay safe. Terpastinya.